tak sampai separuh orang pakai. Banyak lagi balance masalahnya, aku nak habiskan terus. Aku ingat aku nak bagi je lah diskaun RM200 dekat korang semua ni. Kau ingat tak, bulan ni sebenarnya aku ada buat satu program subsidi RM6,000 aku sediakan untuk siapa yang memerlukan. Tapi dekat bengkel Dana Negara Semenyih je lah. Untuk siapa yang nak buat CV Topset tanpa overhaul, kita bagi diskaun. Tapi masalahnya slot tu banyak lagi, tak ada siapa yang claim. So aku ingat aku open je lah kat semua orang, bagi je lah. Senang cerita macam ni lah, untuk korang siapa yang nak buat CV Topset tanpa overhaul, aku bagi diskaun RM200. Senang cerita macam ni lah, CV Topset aku bagi diskaun RM100, overhaul bagi diskaun RM200 untuk siapa-siapa yang nak buat antara dua CV ni, CV Topset tak pun overhaul. Tapi aku cakap awal-awal lah, kita hanya buat dekat Dana Negara Semenyih saja. Sebab apa, kita ada masalah kekangan manpower lah, sebab bengkel lain penuh. Itu je lah cerita dia kan. Tapi masalahnya lagi, tak semua motor kita ambil. Macam tu ada few motor yang spare part susah dapat, kita terpaksa hold lah. Sebab benda ni pun akan jadi lambakan banyak. So kita nak kena kawal kerja kan. Macam setakat motor Honda, Yamaha tu tak ada masalah lah nak buat apa semua kan. Macam Honda RS, apa Reset, apa semua, Y50, Y16 tak ada masalah. Kau hantar je. So untuk semua orang, siapa nak diskaun, kau pergi je Dana Negara Semenyih, PM diorang, settle. Aku open untuk semua orang. Sebab kita pun ada masa 10 hari je lagi, tak sampai 10 hari. Tapi peruntukan aku ada sediakan tu tak sampai separuh orang pakai. Banyak lagi balance masalahnya, aku nak habiskan terus. Sebelum habis bulan ni, bulan depan kita ada benda lain tak, kita akan spend untuk benda lain pula, tak ada masalah pun. So simple kan, apa-apa kau contact je Dana Negara Semenyih.